Kau dia dia, dia dalam uh, pengajian tafsir kau dia ada okay. satu ilmu nak ilmu munasabah ha. ilmu munasabah ni adalah ha. macam mana dia membincangkan keterkaitan atau hubungan di antara satu surah ha. sebelumnya dan satu surah yang selepasnya ha. jadi apa kemunasabahan ha. jadi sebagaimana inilah per, per, per penerangan dan juga perkongsian kau tentang uh, kemunasabahan yeah. perbincangan tentang campa yeah. dengan okay. dikaitkan dengan semenanjung okay. Malaysia okay. Ini. <laughs> ya kita bulan Ramadan ni kita bawa sikit ilmu ilmu. <laughs> ya yeah, betul, betul. Aku rasa memang munasabah pun. Anda sedang mendengar siaran Tetarik Podcast dibawa oleh kawahbuku.com. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama lagi kita di dalam teh tarik podcast yang ditarik khas oleh Kawah Buku. Bersama lagi di dalam siri Menjadi Malaysia, sebuah siri yang membicarakan tentang kemenjadian Malaysia, bagaimana Malaysia menjadi Malaysia. Bersama Azan Safa, Mat Kor dan juga Iskandar Kamil, kami mengucapkan selamat menyambut Ramadan al-Mubarak buat seluruh muslimin dan muslimat Uh, umat Islam yang uh, meraihkan uh, perayaan ibadah hari ini. Kan? Kau puasa ke hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih Kekal istiqamah bertenaga eh. Ha, nampak rambut pun bila pada berpuasa ni makin lurus, uh, makin cantik, berseri-serilah. <laughs> Jadi begitulah mudah-mudahan walaupun Ramadan ini kita tidak memberhentikanlah kita yeah, punya kerja buat kita ni untuk memperikan eh, Malaysia ah kita. Um, berkongsi ilmu bersama-sama -sama. ilmu sama-sama. Ha. Ah yeah. uh, jadi uh, minggu lepas kita masih membicarakan mm. tentang campar uh, kita berakhir dengan uh, jatuh dan bangun campak. Mm. Kemudian kita membicarakan sedikit tentang uh, yang terakhir sekali adalah era bagaimana kejatuhan campaklah boleh mm. katakan. Ya yeah, betul. Uh, dan minggu ni uh, kita nak membawa kembali hmm. bagaimana keterkaitan eh bila hmm, kita betul. membincangkan campa aku rasa ada dekat 6 7 episod <laughs> <7 episode>, eh <laughs> ini pun tak habis lagi minggu uh. depan kita harap kita ada satu sesi khas eh bersama jemputan uh, yeah. uh, tetapi uh, kita tidak menemukan bukan tidak menemukan mungkin mungkin ada eh tapi uh. untuk uh, tatapan uh, para uh, uh, penonton kita pendengar uh. kita kan untuk kita uh, lebih memperincikan keterkaitan di antara sejarah Champa ini dengan Malaysia yeah, itu betul, sendiri. Betul, betul, Jadi, betul. Koi, sebelum kita nak mulakan perbincangan hmm. kita, sebagaimana biasa, kita akan review dulu. Ataupun kita akan memperkenalkan satu buku dan buku tajuk pilihan hmm. uh, pada minggu ini adalah Islam... Wow dalam sejarah dan kebudayaan hmm. Melayu. Hmm. sempena bulan Ramadan kita cari buku yang agak signifikan. Ya betul. dengan dengan uh, Islam tu sendirilah. Jadi ya. aku rasa aku nak serahkan terus buku ini kepada engkau <laughs> untuk memberikan <Aku> ulasannya <laughs> sebab aku rasa aku dah banyak cakap untuk uh, sesi bulan mulia ni. Sila ya. <laughs> buku ni uh, orang panggil buku cak ayam. Ya. Yeah. buku cak ayam. Bukannya cak ayam dalam konteks bahasa a uh, budak-budak apa milenial sekaranglah cak ayam kan? bukan? ya ini ni dipanggil cak ayam ni sebab dia punya apa uh, khat ni uh, tulisan khat ni dia tulisan jawi tetapi diimejkan dalam bentuk uh, ayam kan uh, sebab tu biasanya kalau macam apa orang apa rujuk oh buku cak ayam kan tapi sebenarnya daripada konteks isi dia tu aku rasa uh, sangat lah. Aku sendiri memang uh, dah baca penuh apa uh, buku ni sampai habis dan in fact salah ada beberapa tulisan aku memang apa menyentuh tentang uh, apa idea yang terkandung di dalam uh, buku tulisan uh, Said al Alatas ni Islam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu. Buku ni kalau pada pandangan aku Azan eh, pada pandangan aku this is The book lah kalau dalam bahasa Inggeris ni. The book yang mendefinisikan Malaysia dalam konteks dan acuan Islam. Sebab buku ni semacam memberi suatu uh, landasan uh, dan juga kekuatan di dalam penghujahan kenapa uh, Malaysia ni, unsur Islam dia ni adalah uh, penting. Sebab dalam uh, buku ni, uh, apa... Said Naqib dia mengkritik pandangan-pandangan penulis-penulis -pandangan, uh, orientalis hmm. dan juga pentadbir kolonial hmm. yang pada waktu itu uh, me mengambil suatu perspektif yang kita namakan perspektif Indologi lah hmm. uh, jadi kalau siapa-siapa yang tak faham tentang hmm. Indologi tu dalam episod-episod kita yang sebelum ni hmm kita memang ada membahaskan tentang apa itu indologi. Jadi buku ni adalah juga satu kritik terhadap uh, perspektif indologi. Dan dia membawa suatu uh, wacana yang melihat bahawasanya peradaban Uh, di apa dia sebenarnya bukan saja di apa uh, Malaysia tetapi juga di alam yang kita panggil sekarang ni apa ada orang panggil Nusantara ada orang panggil alam Melayu uh, dipengaruhi oleh apa kedatangan Islam Islam tu membawa sesuatu yang bersifat lebih uh, filosofikal lah dan ideologikal berbanding dengan Hindu Buddha yang mengikut apa Syed Hussein Husin uh, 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 al atas Ah, Syed, Syed Husin. Teringat Syed Husin Al-Atas pula Syed Nagib Al-Atas dua, dua orang ni adik-beradik kan uh, Syed Nagib Al-Atas yang melihat bahawasanya Hindu-Bidad ni dia bersifat apa uh, Superficial Superficial ni dia di permukaan sahaja Yang uh, hanya mengambil Unsur-unsur uh, Seni dan estetik uh, Tetapi bukan kepada Kedalaman uh, falsafah Seperti mana yang dibawa oleh islam lah uh, Tetapi pada masa yang sama bukan tak ada kritik kan hmm. ha, dalam buku ni pun uh, uh, ada kritik dan salah satu daripada kritiknya seolah-olah memperlihatkan bahawasanya kalau yang Indologi tu sebelum India kedatangan India ni seolah-olah uh, masyarakat pribumi ni tidak ada peradaban hmm. jadi dalam konteks ni uh, buku apa Syed Nagib Al Atas ni ada juga kecenderungan yang sebegitu seolah-olah apa Islam yang membawa kan kod angkut peradaban. Kalau sebelum apa Islam seolah-olah masyarakat pribumi ini tidak ada dia punya peradaban sendiri. jadi itu antara lah. Dan sebenarnya buku ni untuk aku menjadi dasar kepada banyak program-program ataupun projek-projek yang bersifat apa? Islamisasi. Islamisasi. Jadi sangat penting kalau siapa-siapa yang apa belum baca wajib baca buku ni wajib pula. Memahami fatwa di bulan Ramadan yang mula <tuk> ini. <tuk> Okey, seharusnya membacalah kalau kita nak faham apa dari mana apa dasar-dasar negara yang bersifat Islam tu. Aku rasa buku ni sangat pentinglah untuk kita memahami ideologi di sebalik dasar-dasar tu. Cuma satulah tentang hmm. buku ni aku rasa antara part yang yang uh, di luar daripada perbincangan kau tadi ialah hmm. di akhir bab ni. Sebenarnya um, dia ada menceritakan tentang gagasan uh, gagasan uh, atma sewaktu ah. daripada apa tu okey sewaktu beliau uh, memegang pengarah atma kan. Hmm. Ni antara gagasan yang dimuatkan kat dalam kalau tak silap ni daripada ini. syarahan perdana juga syarahan kan Syarahan perdana universiti ha, syar Syarahan perdana universiti kan Tapi dia sangat apa, penting lah Sangat penting Tetapi kalau kita nak baca tu Kalau macam aku aku punya pandangan lah uh, Baca against the grain lah hmm. ha, Maknanya kita membaca dengan kritis kan, Bukan hanya terima tetapi kita memikirkan Dan kemudiannya kita apa melakukan kritik lah Tapi buku ni seperti mana yang aku jelaskan tadi Sangat penting lah untuk memahami khususnya apa idea negara tentang islamisasi. Okey, kan? Terima kasih di atas penerangan buku Cak Ayam ni. Tapi kau cakap ha. Cak Ayam ni adalah kod dia tulis apa kat kod ni kau? <tongan> Aku rasa ini kau sebagai ustaz. Ya. Eh. <tongan> Azan ni bukan saja ustaz dia hafiz juga ni. <silence> ha, kan? Kau kena baca. Aku bukan daripada apa tradisi apa hafiz lah. Tapi aku boleh baca jawi. Ha. Ha, tapi disebabkan ha. ini bukanlah perbincangan utama kita. Jadi <silence> <silence> kita kita, kita, kita. Tapi cantik cantiklah. Okey guys, kita sambung perbincangan kita tentang Champa tentang keterkaitan. Ha. Hubungan di antara sejarah Champa yang kita dah membincangkan berminggu-minggu yang sudah hmm. dengan Uh, Malaysia uh, itu sendiri. Aku rasa dia lebih kepada satu perkongsian lah. Perkongsian ni datang daripada apa Zan? Bila kita membuat apa uh, perbincangan tentang campar ni, aku sendiri bukannya pengkaji campar. kan? Kan? Hmm. <laughs> campar ni aku dengar-dengar macam tu saja. Tetapi bila kita buat perbincangan ni Aku perlu melakukan pembacaan lah Jadi aku membaca agak banyak lah Sumber-sumber yang berbagai-bagai Kalau siapa tengok tu Dia akan tahulah Ada berbagai-bagai sumber yang aku apa kutip Dan aku cuba bentangkan Untuk memahami uh, campa dengan lebih objektif Hampir setiap minggu lah Sumber-sumber yeah. tu diungkapkan yeah, yeah, yeah. Untuk yeah. para pendengar penonton kita untuk mena kalau tahu ingin tahu lebih lanjut boleh merujuk kepada sumber-sumber ha, boleh merujuk sumber yang... kepada sumber-sumber tersebut kan ha, cumanya perkongsian aku ni bila aku apa membuat bacaan dan kemudian apa a uh, mengetahuilah dengan sebelum ni aku memang tak tahu banyak tapi aku mengetahui dengan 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 lebih banyak ada berbagai-bagai perspektif tetapi ada satu perspektif tu yang aku rasa uh, Uh, penting bila kita melihat apa uh, pembentangan ataupun perbincangan tentang Champa ni adalah untuk mencari keterkaitan dia dengan kita punya apa program ni menjadi Malaysia hmm. kan bagaimana sebuah apa kerajaan yang beribu tahun dahulu yang berada di luar wilayah negara bangsa moden Malaysia sekarang ni menjadi uh, sebahagian daripada perbincangan untuk untuk kita memahami bagaimana Malaysia menjadi Malaysia. Kan? Jadi itu pun memberikan suatu uh, apa uh, penelitian untuk aku uh, sendiri ya berfikir untuk aku sendiri berfikirlah. Jadi kalau kita tengok daripada apa kita punya apa episod-episod yang apa sebelum ni kita dapat melihat bahawasanya ada keterkaitanlah Khususnya apa selepas pada tahun 1471. Mungkin kait 1471 itu kalau tengok episod yang lepas adalah dikatakan apa uh, kejatuhan Champa lah hmm. 1471 yang mana di bahagian yang sebelah uh, utara dan dan tengah ni uh, apa lenyap lah dan lenyap dan berada di bawah pengaruh apa Vietnam yeah. yang tinggal hanya dipandu-pandu Ranggau Rangga saja. Dan akhirnya pada tahun 1835 apa lima macam tu selepas pada pemberontakan daripada Katib Sumat dan juga apa Katip uh, Ja Takwa uh, apabila apa tu pemberontakan tu pada akhirnya dikalahkan oleh apa uh, dinasti daripada Viet tu hmm. pada akhirnya Champa ni lenyap kan. Hmm. Tetapi daripada kita punya perbincangan juga kita dapat lihat bagaimana ada keterdekatan antara Champa ni dengan uh, semenanjung. Hmm. Jadi aku mungkin nak tumpukan kepada uh, apa lebih kepada Semenanjung lah. Kita memang tak banyak bincang tentang apa uh, Borneo dan juga apa uh, Champa kecuali pada ada satu episod tu bila kita ungkapkan bahawasanya menurut Vikri orang-orang hmm. uh, Champa ni dia berasal daripada uh, kepulauan di Borneo hmm. eh, itu itu sajalah yang kita ni dan bagaimana dia boleh datang ke sini kerana mereka ni adalah orang-orang kepulauan maritim jadi dia ada uh, apa kepakaran di dalam ilmu pelayaran jadi hmm. daripada apa Borneo dia sampai ke uh, apa pesisir pantai yang sekarang ni apa Vietnam dan mendirikan kerajaan di sana dan daripada situ juga kita dapat melihat bahawasanya terdapat hubungan yang agak apa yang memang dekat lah yang memang, memang dekat khususnya selepas kejatuhan apa yang tadi itu uh, Kautara Vijaya Indrapura bahagian-bahagian ini -bahagian kecuali Panduranga pada tahun 14 apa uh, 71 yang mana uh, kalau dalam apa ya eh. mana tadi Sulalatus Salatin tadi ni oh ni okey ha. Uh. Uh. kalau dalam ini ini ni adalah satu naskah Uh, catatan uh, Melayu lah uh, catatan klasik tradisional kita eh uh, Sulalatus Salatin. Dalam ni memang ada satu bab khas untuk Raja Champa dan zuriatnya. Hmm. Dia memang me me memang ada. Daripada sini pun kita dapat melihat yang kalau dalam episod Champa dalam teks klasik Melayu tu, kita ada melihat bagaimana uh, Melaka ditampilkan sebagai suatu kerajaan yang mengislamkan putra nah, nah, puteri raja Champa. Ha. Jadi kemungkinan aku punya andaian mereka itu adalah pelarian yang datang uh, ke apa ke uh, Melaka, Melaka uh, ketika apa mereka kalah lah Jadi mereka uh, uh, lari dan diterima oleh kerajaan Melaka pada waktu itu. Hmm. Dan ada juga satu lagi apa azan eh, yang aku temui, Raja Champa pernah menghantar bantuan ketenteraan. Yang ini catatan daripada Belanda. Catatan Belanda mengatakan bahawasanya ada bantuan uh, daripada Raja Champa yang dihantar kepada Sultan Johor. Hmm. Pada waktu Sultan Johor apa melawan Portugis. Pada waktu tu maknanya masa tu Melaka dah jatohlah. Hmm. Melaka dah jatuh tetapi uh, Champa mungkin di bahagian sinilah hmm. yang apa di bahagian sebelah selatan ni iaitu Panduranga ni uh, raja dia menghantar bantuan kepada Sultan Johor. Hmm. Jadi dan kita juga daripada episod yang lepas kita dapat melihat dengan jelas Sultan Muhammad satu daripada pantai-pantai barat eh kerajaan di pantai barat Uh, apa tu ee uh, Champa pernah menghantar bantuan kepada Sultan Johor dan pada masa yang sama kerajaan di kerajaan Melayu di pantai timur iaitu Sultan Muhammad I ya eh, hmm. di Kelantan menghantar apa bantuan ketenteraan kepada hmm. apa kerajaan apa? Champa yang apa tinggal ni ya. uh, untuk melawan apa uh, ee ha uh, dinasti daripada uh, Viet begitu juga pemberontakan Katip Sumat kemudian Jatakwa kemudian ada hubungan pula macam apa Gaja Po Romi. Hmm. Po Romi tu kan uh, apa tu salah seorang daripada raja Champa yang memang pernah tinggal bertahun-tahun hmm. di Kelantan kemudian dia balik ke Champa dan dia jadi raja. Dan anak dia ni nama Po Saud. Hmm. Po Saud ni naik eh dia menggunakan ketika dia menulis surat kepada uh, Belanda kalau tak silap aku, dia menunggu, menggunakan gelar Melayu. Dia tak hmm. menggunakan gelar Po tapi dia guna gelar Melayu. Gelar Melayu dia ni adalah Paduka Seri Tuan kalau tak silap aku. Hmm ha, kalau tak silap aku. Tapi dia memang menggunakan gelar Melayu sewaktu dia berutus surat dengan apa Belanda di Batavia. Hmm. Jadi dalam konteks ni, kita dapat melihat bagaimana uh, bila kita nak membincangkan tentang apa Malaysia, sebelum Malaysia tu menjadi Malaysia, kan? Kalau kita pergi kepada susu galau uh, apa dia punya period Uh, periodization hmm. Ataupun period tu kan hmm. Dia sebelum kita jadi Malaysia ni Dia Semenanjung dulu lah kan hmm. uh, se Selepas daripada Semenanjung tu Baru Sabah dan Sarawak bersama-sama Berbentuk apa yang kita kenali Malaysia hmm. Tetapi dia tak menghilangkan kepada Dia punya apa Tumpuan Awal Mula Sebelum apa Malaysia ni adalah Di Semenanjung lah hmm. Kan? Di Semenanjung Dan hubungan Semenanjung dengan apa Kerajaan-kerajaan Champa ni Untuk aku menarik Sebab Kenapa Champa membantu Sultan Johor untuk melawan Portugis? Itu satu eh, soalan dia. Dan kenapa kerajaan apa Negeri Kelantan. Kelantan pada waktu itu dia memberi bantuan kepada Katip uh, Sumat di eh, dalam pemberontakan melawan Belanda? Apa unsur-unsur dia? Jadi dalam konteks ni aku melihat ada dua unsur lah. Satu unsur apa agama, hmm. eh, satu unsur agama iaitu agama Islam lah. Hmm. Mungkin ada satu perasaan iaitu satu umat Seagama Mungkin ya eh? Ini andaian aku hmm. Dan kemudian satu lagi uh, Sebangsa tu aku tak pasti Sama ada pada waktu tu Orang Cham merasa diri dia Melayu Ataupun merasa diri dia Cham hmm. uh, Ataupun kita yang memberi nama uh, apa, Melayu Cham Tetapi pada masa yang sama Itu tidak dapat untuk kita nafikan Bahawa ada unsur-unsur Daripada sudut uh, Apa tu uh, Kesamaan Daripada sudut Bahasa Aust. Austronesia. Dia memanglah bahasa Cham, dia bukan bahasa Melayu tetapi ada macam susu galur bahasa, bahasa yang ada persamaan di dalam payung Austronesia. Sebab tu juga Po Rom Rom tu no? dia pernah tinggal di apa Kelantan, Kelantan. Uh, raja tu selama beberapa tahun. Jadi bila kita melihat Malaysia pada hari ini, kita nak kaitkan dengan Malaysia ni, dia tidak dapat lagi daripada sejarah lampau dan sejarah silap dan salah satu daripada sejarah lampau dan sejarah silam Malaysia ni terdapatnya unsur-unsur yang bersifat agama hmm. iaitu agama Islam kan memang kalau sebelum tu ada unsur-unsur Hindu Buddha tetapi uh, kalau dalam buku ni uh, Said Nagib ni dia bukan bukan apa uh, unsur yang apa kuat kan yang kuat sehingga mengakar ke masyarakat tetapi unsur yang lebih kuat selepas itu adalah unsur Islam dan mungkin juga adalah sebelum unsur Melayu tu membulat. ini menggunakan perkataan daripada apa uh, Iskandar. Iskandar ni memberikan satu apa istilah yang aku rasa cukup cantik iaitu membulat. dia belum membulat lagi tetapi aku rasa mungkin ada perasaan tu bahawasanya serumpun. Mungkinlah, mungkin lah. Mungkin andaian aku. Jadi disebabkan itu maka ada hubungan yang dekat saling bantu-membantu sehingga kan ada yang hantar apa bantuan ketenteraan ketika hmm. mereka orang-orang Champa hmm. melawan apa dinasti daripada Viet. Jadi Malaysia pada hari ini uh, kita kita perlu faham di dalam konteks sejarah yang panjang. Uh, jadi unsur-unsur seperti apa Islam ataupun apa uh, Melayu yang pada waktu itu belum membulat lagi tetapi mungkin sudah bertunas. Ha, sudah bertunas. Tapi, of course lah, pers, apa, a, proses pembentukan dan pembulatan sebagai bangsa itu dia mengambil masa yang panjang. Hmm. Tetapi ada benih dia kan? Jadi benih dia ni kita boleh lihat bila kita bincang campa ni dan hubung kait campa dengan kerajaan-kerajaan Melayu di masa silam. Hmm. Jadi, Malaysia pada hari ini, kalau kita tengok kita punya perlembagaan, kenapa Islam tu menjadi salah satu daripada unsur penting di dalam perlembagaan, iaitu Islam Agama Persekutuan, kemungkinan adalah kerana ianya sudah menjadi sebahagian daripada sejarah Semenanjung yang mengakar. Hmm. Nah, jadi, diberi tempatnya di dalam kita punya perlembagaan, hmm. iaitu Undang-Undang Tertinggi Negara. Malaysia pada hari ini, kita perlu faham daripada sejarahnya yang panjang susul galur sejarah kerajaan-kerajaan lama khususnya unsur-unsur yang menjadi uh, semacam struktur budaya dan politik yang pentinglah yang di dalam uh, perjalanan sejarahnya membentuk politi politik Melayu yang kita namakan kerajaan-kerajaan Melayu dahulu kala lah dan unsur ini terkandung di dalam idea salah satu daripadanya adalah Islam daripada mana yang kita tunjukkan apa sejarah apa Champa tu kan jadi dalam konteks ni kalau kita melihat Perlembagaan persekutuan Malaysia pada hari ini pun kita boleh nampak ada unsur-unsur masa lalu Islam sebagai agama persekutuan misalnya hmm. begitu juga tentang apa bahasa Melayu sebagai apa bahasa apa kebangsaan itu semua tu adalah kerana ada perjalanan sejarahnya hmm. jadi aku rasa bila kita membincangkan campa dan selepas ni bila kita nak bincangkan tentang kerajaan-kerajaan yang lain tu, itu tu dalam konteks untuk memahami kenapa Malaysia menjadi Malaysia, kenapa ada unsur-unsur yang tertentu, contohnya Islam, Melayu, bahasa menjadi sebahagian daripada uh, teras uh, bernegara lah di dalam apa masyarakat kita pada hari ini. Kau dia dia, dia dalam uh, pengajian tafsir kau dia ada okay. satu ilmu dan beri ilmu munasabah ha. ilmu munasabah ni adalah ha. macam mana dia membincangkan keterkaitan atau hubungan di antara satu surah sebelumnya dan satu surah yang selepasnya ha. jadi apa kemunasabahan eh? jadi sebagaimana inilah per, per, per penerangan dan juga perkongsian kau tentang uh, Kemunasabahan munasabahah yeah. perbincangan tentang campak yeah. dengan okay. dikaitkan dengan semenanjung okay. negeri Malaysia okay. gitu. <laughs> ya kita bulan Ramadan ni kita bawa sikit ilmu ilmu. <laughs> ya yeah, betul betul. Aku rasa memang munasabah pun. Memang ha, me memang ada munasabahnya. Haa. Dan aku rasa itulah sebenarnya eh uh, yang cuba aku sampaikan eh hmm. uh, kenapa kita membincangkan sampai berapa 5 6 episod eh hmm. oh 5 aku 6 episod eh 7, oh, 7 episod eh hmm. kan? uh, mengenai campak adalah untuk memahami eh uh, Malaysia pada hari ini hmm. tidak terlepas daripada unsur-unsur masa lalunya hmm. tali pusatnya tu ada <laughs> pusatnya ada uh, betul ya. Okey jadi uh, aku rasa uh, di sinilah perbincangan kita tentang campak ya yeah. Uh, keterkaitannya kemunasabahannya pergencatan yeah. campa dengan uh, menjadi Malaysia yeah. kita dan yeah. aku rasa di uh, satu lagi episod ataupun kita tak tahu berapa episod yang akan datang yeah. mungkin kita akan ada uh, pakar bersama-sama dengan kita penyelidik yeah. yang betul-betul mengkaji tentang uh -huh. campa untuk kita sesi kita panggil sesi khulashah Ah ha, hmm. sisi kita nak menyimpulkan. Oh, ha okay. bulan Ramadhan ni bulan ha. Ramadan ni kita kena ni okay. <laughs> menampung kekurangan tu ha. lah jadi ha. kekurangan supaya, aku ni dapat ditampung. Supaya, ya begitulah yeah. Yeah, okay. cuma aku teringatlah a uh, dalam episod yang lepas kita ada bincang pasal satu buku iaitu uh. berkaitan dengan Syahine Siti Zubaidah perang fikna uh -huh. perspektif sejarah. Waktu uh -huh. tu kau ada suatu kau terang tu kau tanya a uh, penuskrip ni pada tahun bila? Sebenarnya uh -huh. waktu tu juga kan aku mencari-cari dan uh -huh. aku kata 1300 so aku kata dalam kurung ke-14. Jadi uh -huh. sebenarnya salah. Uh -huh. uh, sebab yang aku si tengok itu adalah turun ke 14 tu adalah 1300 tu tahun hijrah. Ah, ah jadi dia okay. bersamaan bila kita semak-semak balik dalam 1850. Itu adalah abad ke-19 lah. Abad ke-19 ah, bahawa buku ini uh, di di, hmm. di manuskrip ini uh, ada. Jadi hmm. tentang elemen uh, makan suap kan hmm. yang kita bincangkan tu uh, sangat terkedianlah. Ya, yeah, ha, betul betul. Kan? Begitu. Okay. Jadi begitulah. Hmm. Terima kasih Koy. Okey. Uh, untuk uh, pendengar kita, penonton kita di bulan Ramadan yang mulia ini, uh, kita ambil kesempatan uh, ini untuk uh, kita memperkasakan, memperbanyakkan ibadah kita yeah. kan. Tak kisahlah bukannya sekadar ibadat khusus yeah. kan. Ibadat-ibadat yang bersifat umum kan. Yeah. Uh, termasuklah berkongsi ilmu Maksudnya. kan uh, cakap benda-benda yang baik yang bermanfaat hmm. menolong orang membantu bersedekah kan kadang-kadang waktu Ramadan ni orang-orang susah ramai kan hmm. jadi bukan orang susah ni ramai orang susah ni sentiasa ada ya, betul. jadi kita meringankan hmm. uh, tangan kita untuk keluarkan duit sedikit lah bantuan hmm. untuk Kita bantu mereka yang mulia ya, jadi uh, terima kasih kau eh terima kasih uh, kita jumpa dalam uh, Seri-seri yang akan datang, episod-episod yang akan datang yeah. uh, Layari www.pawabuku.com Dan dapatkan buku-buku pilihan terbaik uh, anda uh, Jumpa dalam episod yang akan datang okay. Terima kasih semua Terima kasih. Selamat berpuasa yeah. Selamat berpuasa juga kepada semua